Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Video kali ni aku nak bercakap pasal sebuah filem yang pada aku agak rare lah. Ini pun thanks kepada recommendation dekat dalam group. Okay, aku pun cari movie ni akhirnya jumpa. Tak ada dekat Malaysia, kena layan through VPN. Tajuknya ialah Poughkeepsie Takes. Okay, Poughkeepsie. Betulkan lah kalau aku salah. Okay, tapi sebelum kita bercakap lanjut lah pasal The Poughkeepsie Takes ni, okay, kita intro dulu. Baik, The Poughkeepsie Takes ni merupakan sebuah filem found footage, okay, yang mana pada aku dilihat aku boleh sifatkan dia sebagai agak brutal lah. So aku rasa kalau siapa yang mungkin tahan dengan filem-filem style The Blair Witch Project, okay, hampa mungkin akan boleh layan filem ni. Tapi bagi mungkin yang rasa macam The Blair Witch Project tu agak disturbing, aku rasa Poughkeepsie Takes pun still akan memberikan rasa yang sama. Kisah dia pasal satu pembunuh bersiri ni yang kononnya lah dia kata memang apa ni viral lah ketika itu, okay, dan dia telah menculik seorang perempuan ni. Dan filem ni seolah-olah macam dokumentari lah, macam mana polis ni menjejak balik budak yang diculik ni, okay, dan apa yang sebenarnya berlaku kepada budak ni based on tape yang mana dikumpul oleh penjenayah ni. Tapes yang diberikan ataupun dijumpai oleh polis ni memang sangat-sangat banyak. Okay, so kononnya lah dalam filem ni diorang pakai balik footage-footage yang brutal diperlihatkan dalam dalam filem ni sebagai kesinambungan daripada temubual, kemudiannya lawatan ke tempat-tempat jenayah. Lepas tu dia ada kesinambungan lah. So basically movie ni is like watching documentary. Tapi pada masa yang sama kita tengok sebuah dokumentari yang bukan sebenarnya betul, tapi the feeling is real. So aku rasa benda tu adalah satu yang jarang aku alami, okay, dan aku rasa Poughkeepsie Takes manage to bring this kind of macam goosebump bila kita tengok filem ni. Dan aku tak sarankan filem ni untuk ditontonlah untuk siapa-siapa yang mungkin rasa disturbing, sebab filem ni memang ganas. Ganas bukan dari segi pembunuhan, tetapi dari segi macam mana mental torture si pembunuh tu terhadap mangsa dia. Aku rasa filem ni, walaupun filem ni diterbitkan pada tahun 2007, filem ni still manage to bring this kind of horror dalam apa orang cakap dalam penonton itu, dalam minda penonton itu sendiri sampai ke hujung. Even lepas aku tonton filem ni, aku still rasa macam gila betul lah filem ni. Dan aku rasa sesuatu yang boleh dikatakan agak-agak wow lah. Aku rasa mungkin filem ni adalah sebuah filem yang picisan, filem yang mungkin ramai orang tak kenal apa semua kan. Tapi aku rasa Poughkeepsie Takes adalah benda yang jarang kita dapat tengok, kecuali kalau kita betul-betul cari. Filem ni pun bukanlah filem yang macam dipromosi sangat-sangat. Malah aku pernah baca filem ni punya perjalanan, dia orang pernah ban filem ni dan kemudiannya baru release. Mungkin sebab the disturbing punya ataupun violence ataupun apa-apa sahajalah yang cuba dipaparkan dalam filem ni. Walaupun okay, filem ni memang filem yang fake, filem yang memang orang kata bukan betul lah. Tapi the way dia orang buat filem ni, dokumentari itu sendiri pun nampak macam betul. Cuma yang membezakan bagi orang yang selalu tengok filem-filem footage, dia akan dapat tahulah yang some of the visuals, walaupun ini nak cuba dibuat seolah-olah macam fake, tapi kita tahu yang sebenarnya diorang sedang berlakon. Dia nak buat serupa macam betul, tapi sebenarnya kita tahu yang diorang sebenarnya berlakon. So siapa yang selalu tengok iklan ubat gigi kan, dekat dalam TV tu kan, dia akan tahu lah tu sebenarnya lakonan. So Poughkeepsie Takes pun adalah sebahagian daripada lakonan itu. Aku bagi filem ni 4.5 bintang. So aku berjaya untuk puaskan diri aku lah. Macam at first kita macam confused sikit apa yang akan berlaku, tapi throughout the movie kita dah tengok orang kata apa ni perjalanan kisah tu, dan sampai ke hujung pun bila kita dapat hujung tu, ending dia tu, the twist memang gila. Dan aku rasa this is one of the movie yang bagi aku penggemar-penggemar film found footage harus layan.
Macam itulah macam aku cakap tadi, podcast tips ni memang tidak ada dekat mana-mana, tidak ada dekat mana-mana perstreaman yang dekat Malaysia. Apa kena pakai macam application seperti Pluto TV, Voodoo, okay, dan juga few yang free, okay, tapi memang legal, cuma hampa perlu pakai VPN sahaja. Okay, so aku rasa itu sahajalah kot review ringkas aku berkenaan dengan filem The Poughkeepsie Tapes. Try layan kalau hampa rasa hampa ada keberanian untuk menonton filem-filem sebegini. Tapi aku nak bagi tahu awal, bersedialah dengan apa yang hampa akan tonton, sebab aku rasa this is the one of the best found footage movie selepas Blair Witch Project for me personally. Orang lain aku tak tahu, tapi aku rasa ini antara filem yang terbaik dari aku kata apa genre ini, okay, selepas Blair Witch Project. Okay, aku rasa itu sahajalah kot review ringkas aku berkenaan dengan filem The Poughkeepsie Tapes. Kita jumpa lagi di video akan datang. Assalamualaikum.